Komitmen Felda Global Ventures Holdings FGVH dalam penghasilan buah kelapa sawit yang bermutu berjaya meningkatkan pengkomersialan benih sawitnya. Ia terbukti dengan penemuan kluster penyelidikan, pembangunan dan perkhidmatan agro yang membangunkan benih sawit berkualiti Yan Gambi yang ketika ini turut menjadi buruan dalam kalangan syarikat perladangan sawit tempatan dan antarabangsa. Kluster ini ditubuhkan bagi menjalankan aktiviti penyelidikan dan pembangunan R&D biak baka kelapa sawit, agronomi, bioteknologi dan kawalan tanaman. Dengan penglibatan dalam R&D lebih 40 tahun, penemuan terkini telah menyumbang kepada penghasilan bahan tanaman berhasil tinggi. Antaranya, penghasilan bahan tanaman Yan Gambi telah menjadikan FGV sebagai pengeluar nombor satu biji benih cambah dan klon di Malaysia dengan pegangan pasaran lebih 40%. Kini FGV adalah pengeluar bahan tanaman benih yang paling besar di Malaysia. In fact, kita ada market share lebih daripada 40%. Dan bahan tanaman ini bukan sahaja ditanam dalam FGV tapi juga dengan ladang-ladang peneroka Felda termasuk lain-lain syarikat swasta dan juga perkebun-kebun kecil. Misalnya juga di Rista, Felcra dan lain. So bahan tanaman kita kini boleh katakanlah dalam masa yang baru-baru ini sebahagian besar pada sawit yang ditanam di Malaysia adalah daripada bahan tanaman FGV. Penyelidikan dalam bidang agronomi dan kawalan tanaman juga diberi fokus utama bagi meningkatkan daya tahan benih sawit. Ia meliputi saranan serta formula baja sesuai bagi pokok, panduan pengurusan perosak serta sistem pemantauan tanaman yang lebih efisien. Kalau kita banding 70-an, kita mengeluarkan lebih kurang potensi bahan benih ataupun bahan tanaman adalah lebih kurang 6 tan minyak potensi dia. Tapi kini kita dah dapat 8.5 tan per 1 hektar minyak. Tapi kita ada juga family-family dalam collection kita yang boleh ada potensi untuk menghasilkan lebih daripada 10 tan. So ini adalah untuk masa jangka panjang. Sehingga kini pihaknya berjaya menjual 14.1 juta biji benih sawit dengan sasaran sepanjang tahun sejumlah 25 juta biji benih sawit. Ia kini dijual ke negara yang mempunyai perjanjian khas dengan Malaysia seperti Honduras, Colombia, Sierra Leone, Thailand dan Indonesia.